Allah. Musimin musimat yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah. Terima kasih semua. Um, saya tadi sempat baca ada satu kitab. Uh, Tasawuf satu pengenalan asas. Tasawuf satu pengenalan asas juga daripada Dr. Syamsul Muhammad Noor. Buku yang sama berkenaan dengan kematian yang saya baca baru ni. InsyaAllah saya minta tim hubungi uh, Galeri Ilmu. Saya memang nak jual buku ni. Tasawuf satu pengenalan asas oleh Dr. Syamsul Muhammad Noor. Bagi saya ia satu buku yang sangat bagus, sangat ringan dan mudah difahami. Baiklah, sekarang kan kita sedang masih lagi dalam topik sabar tuan puan sekalian. Jadi saya mohon tuan puan dan mati Allah sekalian kita terus bersabarlah untuk habiskan topik ni walaupun rasa macam panjangnya Ustazah nak habiskan topik sabar. Dalam kitab ini dituliskan tingkatan sabar. Sabar ini ada beberapa tingkatan. Barulah ulama telah mengatakan bahawa sabar itu ada tiga makam ataupun ada tiga tingkatan. Kita boleh buat catatan ya, tuan puan kalian. Ada tiga makam, ada tiga tingkatan sabar. Sabar yang pertama, mereka yang menanggung sabar atas segala perintah, larangan dan ujian Allah itu makam yang pertama. Ha subhanallah dia sabar dalam uh, makam yang pertama ataupun kita sebut makam paling basic uh, bagi orang-orang yang sabar. Ha ini makam basic orang yang sabar. Makam yang pertama iaitu mereka yang menanggung sabar di atas segala perintah, di atas segala larangan dan ujian Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Masya-Allah. Kita tahu tuan tuan sekalian untuk mentaati dan menunaikan perintah Allah memang perlu sabar. Kena sabar dalam solat, kena sabar dalam sedekah, kena sabar dalam memberi pertolongan, kadang-kadang tidak dihargai, kadang-kadang diminta lebih. Kan kena sabar ketika kita sedang berpuasa. Sebab semua perintah Allah juga dalam kita melakukan dengan ujian. Subhanallah. Kemudian sabar yang kedua, bagi makam yang pertama, sabar meninggalkan larangan Allah. Kerana biasanya apa yang Allah larang itu... ...apa yang nafsu suka. Apa yang Allah larang itu... ...sentiasa datang, memanggil-manggil... ...memujuk-mujuk kita. Yang fitrah manusia pun suka... ...bukan nafsu saja. Subhanallah. Kan Allah larang... ...kita membuang masa dan sebagainya. MasyaAllah. Tuan-puan sekalian pagi ni... ...saya baca ada satu tazkirah... ...daripada Ustazah Wan Nur Hidayah. Sempat tadi tu kan baca dan saya pun rasa tersentap. Saya rasa macam alhamdulillah sebenarnya bagus kalau bila kita dapat tazkirah-tazkirah ni, kita dapat peringatan kita Allah izinkan kita baca tulisan-tulisan yang bagus ni tuan-puan sekalian. Masya-Allah, ia satu perkara yang sangat baik untuk kita. Masya-Allah subhanallah. Saya baca tazkirah tentang ada seorang ibu ni dia nak berhenti kerja. Ha, dia nak berhenti kerja. Seorang wanita dia nak berhenti kerja. Lepas tu dia bagi tahu kepada Ustazah Wanu Hidayah. Ustazah so, Wanu Hidayah yang saya live dah dua minggu lepas. Kan boleh follow FB beliau ya. Masya Allah. Sebab Ustazah Wanu Hidayah selalu share penulisan-penulisan yang baik yang menyedarkan diri kita. Menyedarkan hati kita. Ustazah Wanu Hidayah cerita ada seorang wanita dia nak berhenti kerja. Kemudian bila ditanya kenapa nak berhenti kerja. Dia jawab kerana dia merasakan dia telah banyak mengabaikan anak-anak. Dia telah banyak mengabaikan anak-anak. Dia kata dia sayang kerja dia, dicintakan kerja dia. Dan dia dia dia, dia uh, maksudnya dia tiada masalah dengan kerja yang dia lakukan. Ada pendapatan yang baik. Tetapi kerana dia merasakan dia telah mengabaikan anak dia. Paso bila ditanya mengabaikan maksudnya macam mana kan? Sebab ada kata tahap yang sampai kena berhenti kerja sebab ada orang dia overthinking sebenarnya tak abaikan anak, -anak pun kan dia overthinking mungkin dia buat pembandingan dengan orang lain dan sebagainya jadi yang dia sebutkan adalah kerana dia rasa terkilan terkilan sebab dia tak dapat nak mengajar anak-anaknya al-Quran dia tak sempat dia ialah balik petang dah penat jadi lepas maghrib tu macam itulah tuan-puan sekalian ya kita faham situasi wanita bekerja. Masya-Allah, dia kata sebab dia rasa bersalah apabila um, tidak tidak mengajarkan sendiri anak-anak Al-Quran. Okey. Sahabat-sahabat mati Allah sekalian, a uh, ilmu yang paling mahal di dunia adalah ilmu Al-Quran. Ilmu Al-Quran paling mahal. Dan kerugian yang paling rugi ...melebihi rugi satu juta ke, rugi dua juta ke, uh, rugi saham ke, bisnes bankrupt ke, uh, rugi rugi apa pun lah kalau kita sebut masa yang rugi ke, duit yang rugi ke, uh, kesempatan yang rugi dan, dan sebanyak-banyak kerugian adalah kerugian masa kita dengan Al-Quran dan itulah penyesalan antara-antara penyesalan yang paling-paling uh, disesali oleh manusia start daripada dalam kubur sampai di mahsyar kelak. Dan antara kegurugian besar ibu ayah adalah apabila dia tidak menggunakan kesempatan bila Allah dah kurniakan dia anak. Orang lain tak ada anak, kita ada anak. Allah kurniakan kita kepada kita anak dan anak itu tidak menjadi anak murid kita untuk al-Quran sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda khairukum yang paling baik di kalangan kamu khairukum man ta'lamal Al qur'an wa alamahu. yang paling baik pada kamu yang paling baik di antara kamu yang paling baik adalah orang yang belajar al-Quran dan mengajarkannya Nabi sebut khairukum yang paling baik yang paling sempurna imannya, yang paling baik imannya, yang paling baik akhlaknya. Orang yang belajar Al-Quran dan mengajar. Saya lalu terfikir, ini wanita yang bekerja nak berhenti dengan niat supaya dia boleh mengajar sendiri anaknya. Dia kata dengan duit yang dia ada memang dia dia upah dia upah guru, dia hantar anak-anak dia belajar al-Quran dengan guru-guru yang lain. Dan dia kata bukan anaknya tak pandai. Anak dia pandai Al-Quran. Dah boleh baca. kan Sebab dia dah hantar. Dia hantar dengan guru-guru yang baik dengan duit yang ada. Tetapi dia mula rasa penyesalan. Ruginya Allah dah kuniakan anak. Anak ini sebagai satu jambatan laluan. kan Satu sambungan untuk akhirat. Tetapi dia tidak memanfaatkan peluang anak ini sebagai subhanallah sebagai ladang pahala yang paling utama melalui Al-Quran. Jadi saya sebenarnya nak lontarkan kepada anda semua, kepada saya juga, kita yang dah berada di rumah hampir dua tahun, adakah kita mengambil peluang mengajar sendiri anak-anak Al-Quran? Mungkin ada yang berkata, Ustazah, saya bukan Ustazah. Saya tak pandai sangat Al-Quran. Saya pun mengangkat-angkat takkan nak ajar. Saya tanya balik soalan, adakah benar kita tidak mampu untuk mengajarkan anak Al-Quran walaupun mukaddam, walaupun mengenal huruf alibata ataupun hakikat sebenarnya kita malas dan kita menyerahkan pendidikan Al-Quran itu kepada pihak lain kepada ustaz, ustazah dan sebagainya adakah kita tidak mampu untuk mengajarkan ikhraq satu, ikhraq dua untuk mengenal perkataan-perkataan sambungan Kalaulah kita usaha, walaupun kita merangkak-rangkak pun, walaupun kita sendiri tak pandai sangat. Biarlah awal mengenal huruf Al-Quran. Awal, kan kita boleh mungkin mukadam satu, mukadam ikhraq satu, ikhraq dua, ikhraq tiga, kita boleh lagi. Bila sampai tahap, bila sampai tahap yang lebih tinggi yang kita rasa tak mampu, barulah kita serahkan kepada guru-guru. Dan alangkah bagus kalau kita buat serentak. Buat serentak. Kan anak-anak kita belajar juga dengan guru Al-Quran dia. Tetapi bila waktu maghrib, lepas maghrib je, kita pun terus ada waktu dengan Al-Quran. Subhanallah. Sahabat-sahabat yang dirahmati Allah sekalian, Masya Allah memang ini kerugian yang sangat besar. Bagi orang-orang yang dengar, Ustaz Zawamu saya dah 50, 60 anak-anak semua dah besar. Memang dulu saya tak ngajar anak. Macam mana Ustaz Sekarang ambil peluang kalau ada cucu, Subhanallah, Ajar cucu tu kalau sekali-kala, sekali-sekali cucu tu balik kampung. Buat video call dengan cucu. Suruh anak kita kata lepas maghrib, bagi mak masa dalam 15 minit, mak nak dengar dia orang baca Quran, mak nak tegur. Ha, walaupun sekarang ni kan, PDPR boleh online, cucu dengan nenek pun boleh online. Saya sebenarnya teringat tentang bagaimana pendidikan ibu ayah saya kepada kami 10 orang adik-beradik. Ibu ayah bukan tidak mampu untuk menghantarkan kami kepada guru-guru. Ibu emak mak saya sebagai seorang guru mengajar fizik, sekolah sains, sekolah uh, sekolah sains. Pencen ketika umur 53, ambil pencen awal. Um, ayah saya pula seorang yang berniaga, perniagaan yang baik, perniagaan yang maju, perniagaan yang barakah insya-Allah. Subhanallah. Kemudian tuan-tuan dan mati Allah sekalian, Um, saya nak cerita kalau ibu ayah uh, masa kecil wajib lepas maghrib memang semuanya belajar al-Quran mengaji daripada maghrib sampai isyak. Subhanallah. 10 orang anak daripada kecil sampai besar memang kami diajar sendiri. Padahal saya tengok mak penat sebab dengan baby, kan beranak, kan bersalin kan dengan urusan tu urusan ni ayah pun sangat sibuk tetapi bila sampai je waktu maghrib memang mereka akan mengajar kami dengan garang ke dengan tegas ke dengan kasih sayang dengan lembut campurlah semua subhanallah bukan mudah nak ngajar anak-anak sendiri dan waktu yang sama ada juga orang lain hantar juga anak-anak mereka untuk belajar masyaallah sampai khatam setiap anak memang khatam dengan mak ayah kalau nak katakan mak saya bukanlah background pengajian Islam, mak saya fizik. Ayah saya juga bukanlah uh, core dalam bidang, maksudnya dia lebih ada berniaga tapi belajar agama. Uh, bukannya dua-dua background ustaz, ustazah. Bukan, tuan-tuan sekalian. -tuan -tuan tapi kerana keinginan, Masya Allah. Bahkan mak saya pernah kata, mak akan rasa bersalah jika anak tu tak pandai Al-Quran dengan hasil usaha mak ayah sendiri. Ha, hasil usaha mereka sendiri. Jadi saya masih ingat memang kadang kalau hujung minggu hujung minggu kan tak ada tak ada kelas, tak ada sekolah, mak pun tak bekerja pergi sekolah, anak-anak pun tak bekerja, lepas subuh belajar al-Quran juga. Dan semua anak khatam dengan ibu dan ayah. Semua anak khatam dengan ibu dan ayah. Daripada awal sampai akhir, tak khatam dengan guru ke dengan ustaz-ustazah, khatam dengan ibu dan ayah. Kerana di situ sebenarnya ia adalah satu checklist yang jelas kepada ibu dan ayah. ...perlu anak-anak itu khatam dengan ibu ayah sendiri. Masya Allah. Allahu Akbar. Jadi tuan-puan dan Allah sekalian... ...saya teringat tadi saya baca kisah... ...kisah yang Usazah uh, Wanuhidayah Hidayah cerita... ...bagaimana seorang wanita nak beti kerja... ...kerana rasa terkilan selama ini... ...dia tidak mengajarkan sendiri anak-anak dia Al-Quran. Uh, selama ini dengan duit yang ada, upah sahaja. Subhanallah tuan-puan dan Allah sekalian... ...maka belum terlambat belum terlambat untuk kita. Alhamdulillah Allah kurniakan dan Allah bagi kita peluang untuk dengar, untuk hadir. Jadi saya sendiri sebenarnya bila baca tulisan Ustazah Hidayah, saya terpukul. Saya terpukul. Saya rasa macam ya Allah, syukurnya dapat teguran ni. Lalu saya mula balik. Saya nak mula balik tuan-puan sekalian. Saya sendiri nak anak-anak ini khatam Al-Quran dengan kami, dengan ibu ayah. Kalau kita mula lepas maghrib baca tiga muka surat, empat muka surat seorang. Baca, baca, baca. Dan akhirnya anak itu khatam dengan kita. Kepuasan tu sangat jauh berbeza. Dengan anak kita khatam dengan guru-guru dia. Lepas tu kita buat majlis khatam Al-Quran. Dan kalau khatam dengan kita, dia baca, kita pun tengok mana yang dia salah, kita tegur sikit. Walaupun kita bukan hebat, kita bukan bagus sangat. Tapi kita tegurlah sikit-sikit. Dan akhirnya, dengan mata yang kita tengok dengan telinga yang kita dengar anak itu sampailah habis 30 juzuk itulah satu kebahagiaan kepuasan sebenar seorang ibu dan ayah sekurang-kurangnya besok di hadapan Allah kita ada hujah kita boleh jawab dan antara tanggungjawab utama ibu ayah adalah memberi pendidikan langsung kepada anak sebelum kita jadikan guru-guru pendidik anak-anak kita sendiri akan ditanya oleh Allah dipertanggungjawabkan kan sejauh mana kita memberi pendidikan kepada anak-anak dan percayalah bonding antara ibu dan anak ayah dengan anak melalui al-Quran adalah the best bonding bonding yang terbaik Walaupun Ustazah kalau saya ngajar kau saya jadi garang. Ustazah kalau saya ngajar Quran saya marah-marah anak. -marah. Oh saya tak boleh nak sabar lah. Ngajar anak orang lain boleh tapi ngajar anak sendiri saya rasa macam ni. Ya Allah susahnya Ustazah nak sabar. Geramlah, lah tak tahu kenapa. Puan-puan sekalian jangan disebabkan kita ada marah, kita ada cubit, kita ada pukul. Kita berhenti ngajar Al-Quran. Kerana apa ya? Kenapa benda tu berlaku? Kerana syaitan memang tak mahu syaitan memang memang tercabar syaitan memang sangat sangat tak boleh bila melihat ibu dan ayah sedang mengajarkan anaknya al-Quran sebab itu adalah satu kunci syurga itu ada satu jalan ke syurga yang mana sebuah keluarga sama-sama berusaha kan belajar dan mengajarkan al-Quran anak sedang belajar Ibu sedang mengajar Al-Quran Kerana mereka ini tergolong dalam hadis Nabi tadi tu Hadis Sahih. tu apa sekarang Nabi sebut apa Khairukum man ta'allam al-Quran wa'allamahu Kan Di kalangan uh, di, uh, yang paling baik Nabi kata Khairukum yang paling baik di kalangan kamu Ada orang yang paling baik Adalah orang yang Paling baik dengan keluarganya Yang kedua Adalah orang yang belajar Al-Quran dan mengajarkan Al-Quran Jadi biarlah dalam rumah tangga kita Ada golongan yang paling baik Akhlak ni, paling baik iman kita yang ngaji Quran dan anak kita yang belajar Al-Quran. Dan jika ada suami yang pandai, isteri mengajar. Eh isteri belajar. Kalau isteri lagi pandai daripada suami, maka suami baca isteri tegur. Masya-Allah, Allahu Akbar. Tuampai madah Allah sekalian. Indahnya keluarga yang begini. Dalam tempoh 24 jam, tidur 8 jam, kerja 8 jam, kan? Perjalanan 2 jam, dah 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 dah, dah, dah berapa jam situ? Dah 18 jam. Makan minum berapa jam? Tuan Puan takkan tak boleh satu jam saja antara maghrib kepada isyak. Kita istiharkan secara rasmi. Kan tidak dibenarkan buat apa-apa antara maghrib dengan isyak. Melainkan itu waktunya yang berkualiti kita dengan Al-Quran. Dengan seorang-seorang. Dah habis anak, suami dengar, isteri baca. Isi dengar pula suami baca. Namanya Tadarus, Tuan Puan kan? Alangkah indahnya. Dan insya Allah kalau kita buat begitu, Segala ujian, segala masalah yang datangnya daripada sikap ahli keluarga akan berubah sedikit demi sedikit. Kan yang kita kata anak-anak bermasalah dengan pelajaran, anak-anak degil, anak-anak tak mendengar kata, anak anak kurang adab, subhanallah semua itu akan dibetulkan oleh Allah melalui hikmah Al-Quran. Masya-Allah. apa dia mata Allah sekalian, syaitan memang tak suka dihilangkan sabar kita. Dia bisik dan dia hemburkan api kemarahan Kita jadi mudah marah Kita jadi geram dekat budak ni kan Ya Allah aja dah 10 kali tak faham-faham lagi Kenapalah tak enak beza lagi Ha dengan kha dengan jim Ni kenapa tak boleh baca kan Kita dah ulang dah semalam Memang tuan puan sekalian Mengajar Al-Quran jauh lebih mencabar daripada mengajar ABC Lagi mencabar daripada mengajar uh, Apa ni uh, Mengira dan sebagainya sebab apa? Al-Quran ada ilmu yang paling mahal. Kita sedang mengajarkan mu'jizat. Kita sedang mengajarkan satu ilmu, satu ilmu yang mana menjadi perisai daripada azab kubur. Kan Nabi sebut, Hiyal munjiyah, hiyal mani'ah, min azabil qabr. Apa dia? Surah al Al-Quran. Kemudian Nabi sebut, Iqra'ul Quran, bacalah Al-Quran. Innahu ya'ti yawmal qiyamah. Sesungguhnya, pada hari kiamat kelak, dia akan datang kepada kamu. Syafi'an di ashabih sebagai pemberi syafaat kepada sahabat Al-Quran, kepada pembaca, kepada yang mengajar, kepada yang belajar Al-Quran. Jadi tuan-tuan dan puan sekalian, syaitan memang tak suka. Dia memang akan bisik hasud. Dia tak boleh ganggu kita, dia ganggu anak. Sampai anak tu main-main baca Al-Quran dengan kita. Dia tak serius, tak bagi tumpuan bila belajar Al-Quran dengan kita. Kita pun apa lagi. Pegang hengelah, peganglah tanah, tetapi kita tak boleh berhenti. Teruskan tuan puan Terus, terus, terus. Bukan terus pukul terus rotan ya. Terus dengan niat bila dah rasa bersalah, ya Allah berikanlah aku kesabaran ya Allah. Ya sabur Allah ya sabur beri aku kesabaran nak ngajar anak. Ya Allah, aku janji takkan marah lagi. Okey, malam ni jangan marah lagi. Tak nak marah, nak sabar je sampai akhir. Lepas tu ada juga lah marah terlebih sampai budak tu nangis contoh. Jangan berhenti sebab syaitan tujuannya nak suruh kita berhenti. Doa lagi, niat lagi, insya Allah. Mungkin kali ke-10 kita ngajar. Mungkin kali ke-20 kita ngajar. Kita dah mula tenang. Anak pun dah mula tenang. Masa tu kita nampak anak dah mula fokus. Kita jangan berhenti ketika berjuang. Jangan berhenti. Subhanallah. Sebab setiap usaha kita, lepas dah kita cuba, kita isi komah juga. Walaupun kita nyesal, kita sedih, kita ni anak, kita nampak sakit, kita pun cakap, Bang, saya tak saya tak nak dah ajar anak. Bukan sebab saya tak nak, tapi saya kesian pada budak. kasihan budak tu kena marah dengan saya kan, Bang. Gini, gini. Tuan, tuan pasang, itu kalau bagi saya lah tipu daya syaitan. Dia nak kita berhenti dengan alasan sebegitu. Tapi sebenarnya kita kena usaha sampai kita sabar kita kena cuba juga sampai kita boleh diri kita, sampai kita boleh wujudkan bondi yang baik dengan anak-anak. Bondi yang baik sehingga kita dah tak marah-marah teruk lagi, anak pun dah mula tenang, begitu begini. Kalau kita berhenti tengah kita dalam keadaan begitu, penyesalan itu akan sentiasa datang. Okey ya tuan-tuan dimati Allah sekalian. Masya-Allah. Amin. Kuatkan hati ya kena isi koma. Kena mula tuan puan sekalian. Kalau tak malam ni kan kita kata okey bang malam ni kita mula bang. Ya, kita dengar ustazah ingatkan saya pun dapat peringatan daripada orang lain saya cuma sampaikan. Jadi malam ni kita mula kan insya-Allah kita bagi tahu start malam ni maghrib dengan isyak dengan umi abi dan sebagainya. Insya-Allah mohon doa dengan Allah sebelum mula uh, al-Quran mula dulu dengan doa kan Allahummaftah alaina hikmataka wa syur alaina min khazainah ya arhamar rahimin ataupun mula dulu dengan doa apa? Allahumma arhamna bil Quran waj'alhu lana imama wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma zakkirna min nasina 'allimna min jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa an tara fa an hujatan ya arhamar rahimin okey mula dulu itu bukan doa penutup doa mula pun sangat bagus sebab kita mohon pertolongan dari dengan Allah untuk membaca al-Quran dan kurniaan Allah untuk baca al-Quran jadi lepas tu kita baca berjuanglah cuma kalau rasa kita dikuasai oleh marah kita berhenti masa tu kita kata okey cukup kita rasa dikuasai sangat marah ni, kita berhenti. Lepas tu, kalau saya sediakan air. Memang, kadang rasa nak marah tu minum air. Air tu akan menyejukkan kita. Masya Allah. Kita berhenti, kita kata sambung besok. Ha, esok kita mula balik. Jangan kita terus juga dalam keadaan dikuasai oleh marah. Tapi jangan berhenti terus. Itu bukan berhenti terus, itu not, itu koma. Bukan nokta. Bukan kita kata, mak tak nak ngaji, nak nak ngajar lah. Ha, mengajarlah dengan ustaz, tak nak lah. Kamu ni main-main dengan mak. Jangan nokta koma saja esok belajar lagi dengan kita insyaallah okey kita sambung lagi sikit tuan puan sekalian berkenaan dengan tingkatan sabar encik saya tak nampak jam sebenarnya Ting okey tingkatan sabar yang pertama tadi sabar mereka antara uh, peringkat tingkatan yang paling rendah sabar iaitu mereka yang menanggung sabar atas segala perintah larangan dan ujian Allah Subhanahu wa taala dan peringkat yang kedua sabar tingkatan yang kedua sabar ha, faham ya? peringkat ataupun tingkatan yang pertama sabar tulis ya. Ini dalam kitab uh, apa ni dalam kitab uh, tasawuf satu pengenalan asal oleh Dr. Syamsul Muhammad Nur. Yang pertama iaitu mereka yang menanggung sabar atas segala perintah, larangan dan ujian Allah Subhanahu Wa Taala. Segala ujian yang datang ketika kita tengah anak semua tu, kita kena sabar. Itu tingkatan yang paling basic. Tingkatan ataupun makam yang kedua sabar ialah mereka yang sudah terbiasa dengan ujian, perintah dan larangan dan meninggalkan sifat sabar itu kepada sifat redha. Mereka ini sentiasa melazikkan diri berzikir kepada Allah apabila menerima ujian. Masya Allah. Okey, mudah-mudahan kita berusaha untuk dapat makam yang kedua. Kan, makam yang lebih tinggi daripada makam yang pertama sabar. Iaitu siapa? Iaitu mereka yang dah biasa dengan ujian. Mereka dah laksanakan semua perintah Allah. Dan mereka yang dah biasa meninggalkan larangan Allah. Okey, kalau kita katanya kata kan, sabar tak nak buat perintah Allah. Lalu, ada yang menjawab, saya rasa macam Ustazah tak perlulah kesabaran dah. Saya rasa dah biasa kot. Dah biasa tutup aurat, dah biasa kan solat, dah biasa puasa. Jadi, tak adalah macam bila tutup aurat tu perlu kesabaran ke. Saya kata, saya akan, uh, subhanallah, menurut kitab ini, maksudnya dah naik makam yang kedua. Iaitu mereka yang dah terbiasa dengan mentaati semua perintah Allah, dah biasa dengan meninggalkan larangan Allah dan dia tidak perlu dah kesabaran dah dalam melakukannya. Masya Allah. Dan meninggalkan sifat sabar itu, dia dah pergi kepada sifat redha dah. Itu pingkat orang yang redha dah. Dia dah redha. Orang redha ini, iaitu orang yang berlapang dada, orang yang tenang dan orang yang dah peringkat uh, buat sesuatu tu tak rasa beban. Solat ke, puasa ke, tunai zakat ke, dia tak, tak ada rasa beban. Dia tak berjuang lagi dengan perasaan sabar dalam menunaikan perintah Allah, dalam meninggalkan larangan Allah. Dia pun tak buat masyarakat-masyarakat besar. Ini makamnya lebih tinggi. Namun, ada terikat. Dia kena terikat dengan apa? Mereka ini sentiasa melazimkan diri, berzikir kepada Allah bila menerima ujian. Ha, bila terima ujian, dia lebih banyak zikrullah. Bila ujian, zikrullah, ingat Allah, sebut Allah, puji Allah, tubuh badan juga dalam keadaan terkawal. Kan banyak-banyak berzikir kepada Allah, istighfar dan sebagainya. Masya Allah. Okey, makam yang ketiga. Ha, lepas ni saya saya akan tutup dengan cerita. Saya tahu ada dua hutang cerita tu kan. Okey kita akan kita akan cerita juga tuan puan sekalian. Okey yang ketiga, mereka yang sentiasa mengharapkan ujian dan kesusahan. Yang selalu ini makam yang lebih tinggi tuan puan sekalian. Dan wallahu alam kita mampu tak nak sampai makam ni? Dan adakah kita nak sampai makam ni? Apa ha, soalannya bukan mampu ke tidak? Persoalannya kita nak ke sampai makam ni? Masya-Allah kalau orang soleh orang beriman memang nak lah. Tapi kita ni wallahu alam dengar dulu ya, makam yang ketiga ni makam apa? Mereka yang sentiasa mengharapkan ujian dan kesusahan. Kerana ujian dan penderitaan itu adalah tanda kasih sayang Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan menukarkan sifat sabar mereka itu kepada rindu kepada Allah dan syukur. Inilah makam para arifin. Arifin ni orang-orang yang mengenal Allah dengan sebenar-benar kenal. Mereka lah orang yang memilih susah daripada senang, memilih mati daripada hidup, memilih akhirat daripada dunia. Masya-Allah. Ini makam yang lebih tinggi, iaitu golongan yang yang mengharapkan ujian. Bahkan dia mengharapkan ujian dan kesusahan. Ini maka yang lebih tinggi orang-orang yang sabar. Kerana ujian dan penderitaan itu, mereka merasakan dapat kasih sayang, dapat perhatian daripada Allah. Dan dia mereka menukarkan sifat sabar, sifat reda kepada sifat rindu kepada Allah. Dan mereka merasakan kerinduan itu boleh, ter, boleh terbalas sedikit. Boleh terubat rasa rindu itu melalui ujian. Kerana dengan ujian itu mereka rasa pahitnya dunia dan mereka jadi tak berkendakkan dunia. Tuan puan sekalian, kenapa kita diuji dengan rasa pahit ujian supaya kita tidak terlalu mencintai dunia? Subhanallah. Kan kita tak suka benda-benda yang pahit. Jadi bila dunia ini memberikan kita rasa pahit, mengurangkanlah rasa cinta kepada dunia. Subhanallah inilah makam para arifin iaitu orang yang kenal Allah dengan sebenar-benar kenal yang benar-benar cinta kerana Allah jatuh cinta kepada Allah. Mereka lah orang yang memilih susah daripada senang, mati daripada hidup dan akhirat daripada dunia. Masya-Allah, Allahu Akbar. Siapakah golongan ini? Para sahabat Nabi, kan? Para Nabiullah, para waliullah, kan? Orang-orang soleh, orang-orang alim, orang-orang yang zuhud. Jadi tuan puan sekalian, Mungkin kita berada di makam yang kedua dan istiqamalah di makam yang kedua iaitu golongan yang tak rasa berat dan beban dalam melaksanakan perintah Allah dan meninggalkan larangan Allah dan setiap kali kita diuji Allah kita gantikan dengan ucapan syukur dan memuji Allah. Subhanallah. Macam kita contohnya diuji dengan suami. Mampu tak kita nak ucap terima kasih ya bang? Terima kasih banyak. Awak ni dah kenapa? Terima kasihlah sebab awak curang dengan saya. Ha contoh tu apa sekian tak mampu tak mampu tak mampu tu kalau suami curang, kalau isteri curang nak sebut terima kasih. Takkan nak sebut terima kasih uzazah. Hati perit. Masya-Allah. Tapi bayangkan ya bila kita diuji, kita sedih, kita perit. Tapi kita ucap syukur. Sebab itu yang kata makam yang kedua, mereka yang melazinkan berzikir kepada Allah, memuji Allah apabila menerima ujian. Bila tiba ujian, masih lagi mampu untuk Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar, Inna lillah wa inna ilahi raji'un. Mampu lagi nak sebut la ilaha illallah wahdahu la syarikalah Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Subhanallah, mampu lagi nak memuji Allah. Kan, pasu dalam keadaan ujian, kita solat. Solat tu kan puji puji pada Allah. Awal-awal lagi dah puji dah. Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Lepas tu baca Al-Fatihah kan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alamin. Segala puja bagi Allah. Masya Allah. Tapi cuma kita kena ubah bila dalam ujian betul-betul puji Allah. Ha. Maksudnya kalau kita fikir kan dalam ujian masih lagi puji Allah yang memberi ujian. Itu hebatnya orang yang sabar ni. Orang yang reba ni. Makam yang kedua ni. Ha, dia bukan terbiasa saja dengan perintah larangan Allah. Tapi dia memuji dalam erti kata yang sebenar. Dia masih lagi mampu memuji Allah, bukan mengeji Allah. Jangan bila diujian ya Allah, di tipe ujian, kenapa ya Allah, why, why, kenapa. Janganlah kita ni soalannya, lebih bijak, lebih hebat, lebih mengetahui daripada Allah. Allah akbar, na'udzubillah, nizari. Jadi tuan puan dan mati Allah sekalian, itu adalah daripada kitab uh, Tasawuf uh, Pengenalan Asas. Masya Allah berkenaan dengan sabar, topik yang masih kita bincangkan. Dan saya kena tunaikan janjilah, Semalam kan saya kata saya nak bercerita, saya nak bercerita tentang perkaitan uh, uh, ayat yang saya kongsikan. Lepas ni saya nak tulis ayat tu. Antara ayat yang kita boleh baca sebelum kita ajar anak kita Al-Quran, mohon pertolongan dengan Allah supaya selamat daripada bisikan syaitan. Supaya kita tidak dikuasai dan supaya anak kita pun tak dikuasai. Kan kalau syaitan tak boleh nak nak bisik pada kita dia ganggu anak kita. Dia cuit ke, dia bisik ke supaya anak tu rasa boring, tak nak ngaji sampai nangis budak tu kadang-kadang Ya, -kadang kan, anak-anak yeah, saya pun ada macam tu. Kita bukan marah, bukan apa. Dia nangis boleh tak Umi tak nak dah, tak nak dah, tak nak dah. Kenapa? Nangis-nangis lagi. Tak nak dah baca, tak nak dah dah letih dah. Kata letih kan baru baca dua muka surat, kan baru baca satu muka surat. Dia punya tak nak tu, kadang kita pujuk. Baca sikit lagi, sikit lagi. Tak nak dah, tak nak dah nangis-nangis. Tak nak dah. Kita kata tak nak kenapa? Tak nak je, tak nak je. Ha, macam tu kan. Kita mula-mula rasa macam boleh lemah lembut lagi. Lama-lama, ish budak ni kan geramlah pula. Contoh kan. Jadi kadang tu dia tak ganggu kita, dia ganggu anak. Anak kita terlalu kecil kan. Jadi kita yang besar, yang tua ni lah mohon perlindungan daripada Allah. Jadi ayat ini tuan puan sekalian adalah firman Allah subhanahu wa ta'ala daripada surah Al-Mu'minun 97 hingga 98. Um, adalah satu doa untuk kita mohon perlindungan daripada syaitan. Bahkan syaitan nak dekat pun tak boleh. Doanya Bismillahirrahmanirrahim. Firman Allah ni tuan puan sekalian surah Al-Mu'minun ayat 97 sampai 98. Bismillahirrahmanirrahim Rabbi a'udzu bika min hamazati syayatin wa a'udzu bika rabbi an yahdurun Sadaqallahul azim yang bermaksud wahai Tuhanku Rabbi wahai Tuhanku a'udzu bika aku mohon perlindungan daripadamu min hamazati syayatin daripada hasutan syaitan hamazat hasutan bisikan rayuan tipu daya syaitan hamazati syaitan, wa a'udzu bika dan aku mohon perlindungan daripadamu ya Allah rabbi wahai tuhanku an yahdurun daripada syaitan itu menghampiriku syaitan nak hampir pun tak boleh tuan puan sekalian masyaallah Allahu akbar muslimin muslimat imati Allah sekalian masyaallah saya nak cerita pengalaman saya masa sekolah dulu masa tu saya esko asrama Sekolah Menengah Mahat Mohamadi Lil Kota Baru Kelantan. Jadi duduk di Aspuri. Aspuri tu asrama puteri kan? Asrama puteri jadi Aspuri. Ada tak sahabat-sahabat di sini yang sama-sama dulu belajar dekat asrama dengan saya? Ada tak? Masya Allah. Subhanallah. Masya Allah. Um, pegang Allah kuat-kuat. Ya, pegang Allah kuat-kuat. Pegang Allah kuat-kuat dengan... Ada yang sebut kalau nak marah apa, pegang Allah kuat-kuat. Maksudnya zikrullah zikir. Mohon doa dengan Allah. Okey. Um, biasa ya duduk di asrama ni. Kalau di sekolah makhad tu dulu. Sekolah ma'ahad di Libanat tu dulu. Tapak hospital lama. Sebab tu uh, kalau kalau uh, bangunan lama tu. Bahagian tengah tu. Uh, sebab sekarang dah banyak perubahan. Nah, itu saya pergi dah hilang lah. Dah tak ada dah. Tapi... Kalau masa zaman saya belajar 6, 18 tahun yang lepas, masya Allah, Uh, sekolah Mama Lil Banat ni, dia memang unik, antik dan uh, uh, cantik. Sebab apa? Dia dia ada sekeliling macam hospital lama. Bukan hospital sekarang. Macam hospital lama, dia ada bilik-bilik, bilik-bilik. Uh, saya takut duduk asal maya, ada yang takut. Masya Allah. Memang takut. MMP, Mahmadi Lil Banat. Dia ada bilik-bilik besar. Kan? Uh, bukan bilik-bilik besar. Bilik-bilik-bilik-bilik jadi bilik dajah berpusing tengah ada taman besar. Tengah ada taman besar, ada pokok besar, ada banyak meja-meja kerusi. Besar. Ha, luas. Sebab apa? Lepas tu dia punya design sebab dia bangunan lama, dia bangunan hospital lama. Uh, dan pintu-pintu uh, tingkap dia be besi. Besi-besi macam uh, ya yeah, hospital lama, besi-besi lama. Jadi dia antik dan dia sedikit, -sedikit mengerikan. Uh, macam tu pasal asrama perempuan kan. Saya sendiri banyak mengalami gangguan mistik di asrama. Saya sendiri, pengalaman saya. Macam-macam gangguan mistik. Masya Allah, Allahu Akbar. Tengah malam, orang dah tidur. Ha, kalau saya ceritakan ramai yang takut tapi pagi-pagi kan. Benda tu wujud memang dia nak ganggu kita kan. Dia nak kacau kita, nak menakutkan kita. Syaitan, jin, iblis, jin kafir yang namanya syaitan dan iblis. Cuma saya kaitan dengan ayat tu, Uh, bila berlaku histeria kan histeria selalu berlaku histeria berapa lama sekali berlaku histeria berapa lama sekali lepas tu sebab tu pelajar asrama memang konsisten baca maksurat pagi petang baca hizib masya-Allah lepas tu pendek cerita ada seorang ni bila dia kena rasuk dia sangat pelik masa belajar di mahad kan di asrama ni Allah bagi Uh, janganlah takut pula anak-anak duduk -anak sama. Mungkin itu zaman-zaman dulu, 18 tahun yang lepas kan, masa tu kuat lagi gangguan. Sekarang mungkin dah kurang ataupun mungkin dah tak ada. Tapi pada pelajar asrama ni, histeria tu perkara yang bukan nak kata biasa, tapi berlaku lah. Zaman saya tu berlaku, agak kerap. Dan kawan-kawan uh, yang kena rasuk, yang biasa kena rasuk, histeria bertopik-tempik, kita pegang, baca doa, lepas tu ustaz datang, Cuma yang ni, memang saya jadi ingat sebab dia pelik. Uh, dia macam kena rasukan ataupun badi yang disebut badi ular. Hitam Hentik ayah saya cerita ter secara terbuka ni. Saya pun dah tak ingat dah siapa dan sebagainya. Badi ular. Uh, bila dia kena rasuk, dia akan berlengkar-lengkar macam ular. Dia tak bertempik-tempik macam yang lain, tapi dia memang tak sedar. Ya Allah, saya rasa macam... Um, memang pelik lepas tu kan kami ni esku asrama akan pergi dekat masuk dalam bilik kan masuk dalam bilik masya Allah uh, dia beleka-leka tu dia boleh turun tangan dan kaki daripada kan asrama duduk tingkat atas boleh tangan dengan kepala tu turun dulu macam ula Menyusuk dia pun duduk di bawah katil ula kan suka tempat sejuk duduk belengka lama lama duduk bawah katil belengka Lepas tu dia dalam keadaan tak sedar. Dia buat pergerakan tu seperti ular. Saya rasa macam, Ya Allah, kesian. Lepas tu kita pujuk, kita baca-baca. Kemudian Allah izinkan masa tu saya tahu pasal ayat ni belajar. Mungkin adalah kan kita duduk. Sebab kita eskort sama sebelum Ustaz, Ustazah datang, Warden datang. Bila ada pelajar yang kena rasukan. Kita usaha dulu. Lepas tu kan saya baca daripada jauh ayat ni. Saya baca daripada jauh. Rabbi a'udzu bika min hamazati syayatin wa a'udzu bika rabbi an yahdurun. Saya baca jauh, maksudnya duduk jauh, saya baca jauh. Kemudian saya hembus. Saya hembus. Maksudnya orang sebelah saya pun tak dengar saya baca. Saya baca perlahan-lahan je sebab saya pun takut. Kita takut. Kita pun terkesima tengok. Kan kawan-kawan kita. Kita baca dia jauh je. Rabbi a'udzu bika min hamazati syayatin wa a'udzu bika rabbi an yahdurun. Kita pun hembus jauh tapi masya-Allah masa tu dia dia macam keluar daripada tempat dia bersembunyi tu dia pun tunjuk dia macam marah ha macam dia marah sangat saya pun dia memang dia tunjuk pada saya dia tunjuk macam dia marah subhanallah saya kata ya Allah dia dengar ke masya-Allah masa tu kan saya rasa macam saya rasa ya Allah ayat ni memang power ayat ni memang kuat ha istilahnya power mungkin tak tepat ayat ni adalah ayat yang mana syaitan pun tak boleh dekat. Syaitan, kita mahu perlindungan daripada syaitan, syaitan pun tak boleh dekat. Lepas tu datanglah ustaz kan, datang ustazah, warden, baca-baca. Lepas tu dia sedar. Biasanya orang yang kena rasut lepas sedar dia dia kepenatan, muka dia pun kita nampak lain. Kalau tak sebelum tu tenaga nak pegang menggelupur tu macam pelik tenaga sampai empat orang pegang pun kita tak kita kita tak boleh nak pegang dia. Empat orang, lima orang pun. Padahalnya kalau ikutkan normal memang tak. Jadi tuan puan dimati Allah sekalian kadang-kadang gangguan itu berlaku banyak faktor lah. Kan? Kelemahan diri kita sendiri, mungkin ada perkara maksiat yang kita lakukan dan ada juga kerana bukan sebab-sebab diri sendiri, ada kerana tempat itu keras, ada gangguan jin iblis rumah dia, dia marah dan dia dipilih mana-mana uh, pelajar yang mana dia nak duduk, dia nak masuk dan sebagainya. Jadi itu semuanya ujian daripada Allah. Kemudian kisah yang kedua, masa saya belajar di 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 belajar di mana? Belajar di selepas tu kan kita belajar-belajar masa tu di Kuza. Pun jadi esko, jadi MPP kan. Masa tu minggu orientasi. Minggu orientasi tiba-tiba masa kumpul dalam dalam dewan yang besar, pelajar masuk pun ramai kan berkumpul. Ada yang seorang kena rasuk hiseria. Lepas orang kena, ada pula yang kena. Sampai saya rasa 5-6-7 orang serentak histeria. Dewan kelangkabut ketakutan. Semua sebab dia bertempik dalam dewan, jadi bunyi gema bertempik tu. Saya rasa pelajar yang ada pengalaman, yang siapa ada kenangan dengan saya tu dia masih ingat. Lepas tu apa yang kita buat, pelajar-pelajar yang kena rasuk ni, histeria ni, kita bawa keluar daripada dewan. Bawa keluar daripada dewan. Jadi dalam dewan tu dibacakan Al-Quran, diminta bertenang supaya tak bertambah lagi. Dia macam berjangkit-jangkit tuan puan sekalian. Ha, suasana tu saya masih terbayang lah waktu malam. Kan, lepas tu kita bawa pergi keluar. Duduk dekat luar, sana bertempik sini bertempik, sana bertempik sini bertempik. Lepas tu saya ni pun macam mana nak buat Yang ni baca ayat kursi macam mana ni Kelang kabut sebab malam program kan Jadi Ustaz Ustazah pecarah tu tak ada Sementara nak tunggu datang Orang yang boleh rawat Mungkin ada pecarah yang boleh rawat Boleh rukiah Masa tu saya duduk dekat salah seorang yang sedang menggelupo ni sebab orang perempuan lah kena pegang. Sebab apa aurat orang yang sedang seria ni kan dia, dia buka ni dia menggelupo jadi ada yang pegang kaki. Ni ada yang baca ayat kursi. Saya pun baca ayat kursi tak jadi-jadi baca ni tak jadi-jadi. Saya, saya kata ish masya Allah macam mana ni kan dah malu ni dia dah buka aurat ni kan dan sebagainya ada yang tutup supaya lelaki tak nampak Kemudian saya terima satu helai kertas yang saya tak tahu siapa yang bagi. Ada yang macam cuit, dia kata Asma baca ni. Lepas tu saya pun buka kertas, saya pun tengok. Doa ni, doa ni. Masya Allah, saya buka. Lepas tu kan, saya pun macam, saya pusing balik, saya kata, ih, eh, siapa yang bagi? Saya rasa memang ada orang bagi, tapi saya tak sempat tengok. Bila saya buka dan saya tak tahu siapa bagi, siapa yang tulis. Tetapi dalam kertas itu ayat ni lah. Lalu saya pun baca. Dekat telinga, mohon betul-betul dengan Allah. Mohon pertolongan dengan Allah. Baca seikhlas si hati. Kan moga Allah beri kesembuhan. Bergantung penuh dengan Allah. Baca, Rabbi a'unzubika min hamazati syayatin. Wa a'unzubika rabbi an yahdurun. Kemudian saya bisik ke telinga, Alhamdulillah. Terus sedar. Terus hilang, sedar. Masya Allah, Kemudian bila ada bila mereka tengok yang ni dah sedar, dah berhenti bertempit, dia orang pun panggil, "Asmak, sini pula, sini pula." Sama juga saya baca baca ayat ni, "Rabbi a'udzubika min hamazatis syayatin wa a'udzubika rabbi an yahdhurun." Subhanallah, pun alhamdulillah dengan izin Allah yang tu pun sedar. Begitulah seterusnya. tuan puan sekalian, sebenarnya bukan saya yang hebat, saya bijak tak mungkin ketika itu tahap kebergantungan kepada Allah tinggi sebab ceritanya lepas tu kan bila berlaku lagi isaria orang panggil saya saya baca ayat tu tak jadi pula maksudnya saya sedar dia saya diberi kefahaman mungkin masa saya baca tu tahap keimanan ataupun keyakinan saya kepada Allah sangat tinggi jadi sebab itu bukan senang nak kekalkan tahap keyakinan mungkin lepas peristiwa malam tu lepas tu ada lagi yang kerasukan saya pergi dan saya baca tapi tetap tak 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 sembuh ketika itu tuan puan sekalian mungkin saya dah diselaputi pelajar kan student bukan siapa-siapa pun dengan pasangan ria takabur ujub dah rasa macam hebat kan kita pun lemah lagi nak menguasai perasaan-perasaan tu bila orang dah mula kata ui asmat tu boleh berubah orang asmat tu ui hebat dia baca sikit je benda tu keluar Subhanallah, masa tu kan bila kita tak faham lagi Lepas tu bila kita pergi jumpa Ustaz-Ustaz Ustaz Ustaz kata Bukan mudah sebenarnya Kalau kamu nak, dia, Ustaz tanya kan Perawat tanya, kalau kamu nak berubat Kamu boleh sebenarnya Tapi kena belajar, kena ada amalan istiqamah Kena zikir sikit-sikit Saya kata Ustaz tak nak, tak nak, tak nak Saya memang tak mampu, saya tak nak Saya tak boleh, saya tak nak Lepas benda tu saya tak adalah, ha, macam tu Sebab masa pengamal saya belajar Di sekolah menengah dulu, saya ingat Kadang-kadang tu kita baca Habib Yasin. Kawan tu tak sedar lagi. Tapi datang seorang ustaz yang soleh yang alim. Dia baca Al-Fatihah je. Keluar terus. Maksudnya memang syaitan dia takut kepada orang-orang yang ikhlas. Orang-orang alim. Orang-orang yang soleh. tapi ayat ni kan saya kata saya ada dua pengalaman. Jadi itulah pengalaman saya dengan ayat ni. Jadi tuan puan sekalian ini firman Allah. Kita jangan guna cara yang salah dan insyaAllah tak cara yang salah lah sebab memang dia dia jelas. Okey, sekarang saya akan tulis dan kita boleh snap, kita boleh jadi amalan. Ini adalah ayat mohon perlindungan daripada syaitan. Bahkan syaitan nak hampiri pun tak boleh. Dan bila kita baca ayat Al-Quran ini, kita terus niat untuk anak-anak sekali. Niat untuk suami juga. Insya-Allah semua dapat perlindungan. Sebab musuh utama kita jin dan syaitan. Okey, saya akan tulis ya. Bismillahirrahmanirrahim. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اعوذ بك من ربي اعوذ بك من همزات الشياطين من همزات الشياطين

من همزات الشياطين آيات 97 وأعوذ بك ربي وأعوذ بك ربي ain yahdurun Ini ayat 98 Eh sorry 97 lepas tu ayat 98 surah al-mukminun Subhanallah tuan-puan -tuan sekalian maksudnya ialah Rabbi wahai tuhanku A'uudzu bika a, ah, a aku a mohon perlindungan mohon perlindungan bika a'uudzu aku mohon perlindungan bika denganmu min min daripada hamazati hamazat bisikan godaan ajakan gangguan hmm. tipu daya semualah umum ni hamazat Daripada bisikan godaan ajakan gangguan tipu daya dan lain-lain syaitan wa a'udzu bika dan aku mohon lindung denganmu rabbi wahai tuhanku an yahdurun ini daripada kehadiran daripada kehadiran daripada kehadiran kehadiran siapa ayah durun kehadiran syaitan dan uh, ataupun kalau dituliskan dalam terjemahan al-Quran dan aku mohon perlindungan wahai Tuhanku daripada daripada syaitan mendekatiku Masya-Allah. Ayat ni yang pertama kita mohon daripada hamazat. Hamazat ni bisikan godaan, ajakan, gangguan dan sebagainya. Wa'uzubika Rabbi dan aku mohon perlindungan daripada-Mu ya Allah, an yahdurun daripada syaitan itu mendekatiku. Daripada syaitan itu hadir. Ha, nak dekat pun tidak boleh. Jadi tuan-puan di mata Allah sekalian, kita tahu musuh utama kita. Okey, so, siapa yang nak snap boleh snap. Boleh tulis dekat A4 tampal dulu dekat dinding rumah, tampal dulu dekat bilik kita, tampal dulu dekat tempat-tempat yang kita boleh tengok sampai kita hafal. Ayatnya tak susah tuan puan sekalian. Kita hafal. Kita boleh jadikan itu satu doa ketika sujud dalam salat, masa sujud terakhir. Sebenarnya sujud ni afdal, untuk setiap kali sujud pun afdal doa. Bila sujud tu kita doa, kan? Rabbi min hamazati syayatin wa a'udzubika rabbi an yahdurun. Boleh kita doa. Kita minta anak-anak kita pun beramal supaya kita ni selamat. Allah sentiasa lindung daripada bisikan hasutan syaitan yang sentiasa memperindahkan perbuatan baik kita. Kan? Padahal kita buat salah ni. Padahal kita buat dosa ni. Tetapi diperindahkan dengan bisikan-bisikan tipu daya syaitan. Tak apalah, lepas ni boleh taubat. Tak apalah, muda lagi. Tak apalah, bukanlah dosa besar. Alah, bolehlah. Kadang-kadang kita dah buat sesuatu apa? Perkara yang membazir. Tetapi tapi diperindahkan perbuatan kita tak nampak membazir. Ha, tak jadi membazir. Jadi tuan-puan nanti tipu daya syaitan ni sangatlah licik sampai kita tak tak boleh kenal pasti dan kita tak boleh nak bezakan ini adalah hawa nafsu, ini adalah iman, ini adalah syaitan, ini adalah suara hati kita yang bersih. Susah-susah kita nak ni. Tetapi insya-Allah dengan kita selalu beramal dengan doa ini, Allah pelihara kita dan kita terus tenang untuk melakukan sesuatu kerana kita tahu insya Allah itu bukan suara suara bisikan syaitan. Itu bukan hasutan syaitan. Itu daripada akal fikiran kita yang baik. Itu daripada hati nurani kita. Kerana kita telah selalu meminta pertolongan daripada Allah. Rabbi a'unzubika min hamazati syayatin wa a'unzubika rabbi an yahdurun. Amalan tu dibaca tu dengan perhayatan, dengan permintaan tu dengan sepenuh hati. Ah ha, bukannya baca tu dengan keadaan tak rasa meminta. Kan ada orang dia hafal, dia baca gitu je Rabbi auzu hamazati syaiti wa bika rabbiy yahdurun. Jadi bacaan saja. Jadi ada beza bacaan dengan permintaan. Bacaan dengan doa. Doa ini permintaan. Jadi bila minta tu mesti minta dengan keikhlasan. Minta sungguh-sungguh supaya kita ini tidak lagi kalah dengan bisikan hawa nafsu, bisikan syaitan yang suruh kita marah, suruh kita Uh, ungkit, so kita pukul, so kita apa-apa, kan cubit anak dan sebagainya. Itu contoh saja dan ia yes, meluasah dalam pejua bentuk ujian ni. Jadi Alhamdulillah Tuan Puan, terima kasih banyak-banyak. Terima kasih, mohon maaf, ah, salah silat dan kekurangan. Mudah-mudahan dapat pengajaran. InsyaAllah jumpa lagi dalam kuliah Riyadul Salihin pagi besok.